Let's get started. Fly. Flew. Flown. Forbide. Forbade. Forbidden. Forget. Forgot. Forgotten. Forgive. Forgave. Forgiven. Freeze. Froze. Frozen. Get. Got. Got. Grind. Ground. Ground. Grow. Grew. Grown. Hang. Hung. Hung. Hear. Heard. Heard. Hide. Hid. Hidden. Hit. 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 Hold. Held. Held. Hurt. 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 Keep. Kept. Kept. Know. Knew. Known. Lead. Led. Led. Lean. Lent. Lent. That's all for now.